Korang nak dapatkan merchandise-merchandise rasmi Honka Style secara percuma tak? Hoyoverse sekarang ni tengah adakan offline event Pinakoni check-in online Lucky Draw dekat Jalan Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Event ini bermula dari 6 hinggalah 12 Februari ini. Para pemain berpeluang memenangi cabutan bertuah yang menawarkan beberapa merchandise rasmi Honka Style. So, apa yang korang perlu buat adalah follow akaun Facebook rasmi Honka Style. Lepas tu, korang kena pergi cari decoration point Honka Style dekat Jalan Bukit Bintang, Kuala Lumpur. Lepas tu, tangkap gambar dekat situ. Lepas tu korang post dekat mana-mana media sosial korang dengan hashtag Honkai Staril, hashtag Pinakoni dan hashtag Dive Into Dreams. Dekat mana nak cari decoration point ni? Ha, tu korang kena cari sendiri sebab itulah game dia. Lepas tu korang kena isi borang penyertaan cabutan bertuah. Dalam borang ini korang kena hantarkan UID korang dan link gambar yang korang dah post dekat media sosial tadi. So macam mana nak dapatkan link borang ni? Korang boleh dapatkannya dekat post Facebook rasmi Honkai Staril. 10 orang pemenang akan dipilih secara random dan senarai pemenang akan diumumkan dekat bahagian komen post Facebook itu. So apa yang korang tunggu lagi? Takkan korang tak nak dapat free merchandise rasmi Honka Style?